kita lah, orang semua syok sendiri tau. Hidup ni kena syok sendiri, kalau tak, tak dapat apa-apa. Oh, tu lah sikit sisi. You ask me what's my problem? What's your problem? You got a problem with me? You got a problem with me? No, right? Then you bring them all. Arwin. Gambar ni untuk apa? Syok sendiri. Syok sendiri. Kita orang semua syok sendiri tau.
Hidup ni kena shot sendiri. Kalau tak, tak dapat apa-apa. Ini hamba ambil gambar berlari-lari ke apa? Oh, sono-sono. Daripada mana? Daripada klub dalam ni? Haa, dalam ni. Oh, sampai sekarang ada lagi. Tapi boleh tak? Tapi Cali malas durian. Rasuna rambut tak? Oh, I cannot tangan durian. Dia ke tiga? Oh, dia kena gerak. Ada kereta proton je dalam ni. Klub pun ada. Klub pun ada, bang. Klub pun. Tempo yang proton tu. Okay, bang. Hey, jumpa lagi. Jumpa lagi. Okay, baik, baik. Thank you.
Kalau nak balik Regalia, memang di rumah tu balik. Lepas tu, jalan kecil naik